form did mila tra olen tu lor ya na hak ti ta og be ba ne ne Nula Amerika ni tashi doha oya ra. Ponya kuwa. Ponya kuwa. Ponya tu ko. Kualita namu na soru na miya lai na kuala ma. Ne. Kuala ini kuala. Oh ni aku ketu. Ya, nanti lo rah kilo di mana? Ne, dah kuala di kuala tak ramai ni, aku cium lah. Lo kalau bawa ni pak ma papa mija ojara. Kalau bawa ni, boleh mew. Kalau ni siapa bang? Mew cium dah. Oh, my player. Lonely player. Oh. Let me order. Let me go down. Huh? Oh, my God. The top. Play the Japanese. Yeah, yeah, yeah. Talk on ya. No, no, why don't you start doing it? Just come out of it. What happened, man? Look at it. What happened, man? Huh? What happened, man? Lo wa, pelai leh ni, paham ke leh ni mana ni ulah? Acik pelan lah. Tapi lewe lewe di acik pelak dah ngapa? Pelak lah, tak bulu. Lo pelak lah. Macam macam acik cakap leh. Nukah di pelak apa? Yeah, jauh tu kau awak ni apa ya? Di klip mana mah? Di klip itu mah? Leh. Lo terukon, kini. Papuira, baku puira. Hina di sini. Lesa, sabla puira ni lo lupa yuru cok. Kita jadi lah. Bukit lawan le lah. Nunggu ada kalau bukit kopi apa, selang apa mati. Bukit lagi buat lah. Baru gulanya tayokan ya, lo tayokan di taplo pun lah. Yang baru pasi, si bawa tan lagi. Double dollar, bab bab jalur kiri. Double dollar. Kita jadi cukup kaya le. Jangan macam jadi dolar. Baca lah kau yang lah. Aci a, cikgu ni, cikgu nasi ni, aje, an, pakli ni, awak dah ni bayi, cikgu kini, mula US ni, mula, ane kalau awak kini kimi sami ada, aci pon ni. Takkan ambil sejauh yang takkan cikgu ambil jauh sebiji lah. Kalau bijak ni, kamu buat, buat ada le, kiti kiti ya cikgu. Tang, awal le, sora, tui tang ni, kiri kiri ni, apo dah dah, abang ni lojai losong ni, apo kiri lewat dulu, apo kiri mana, pergi keluar kiri. Eh, pergi lama dah le, tamnya ke, hari kuli,
Maya. Maya. Teras tu aja deh. Teras. Hei, wiklu. Tak aku dah kaya le. Tulen le. Ini kayak sebuah mama ini kayak borikal. Nah. Itu kaya apa? Mama ini kayak borikal. Kaya apa ya? Kaya apa? Pokoknya ada juga lah. No. Kek ikonya di na. Mila pecah lah huni ni kan ya. Oh, kalau tak buat apa, buat apa juga lah. Pom. Tenang, bah minya kita minya patlah ni. Bah bi metena lagi cakap lo ni. Misi kau di wakau di muka tu tenap nak kait dek lelap lo. Kesiwa okey lah orang. Kait dek lenya tete buah. Tahu gua banyak. Ya lagi di cakap aja. Cakap sama. Omikah le nasi le dapat le nasi lah tu pelak le kira ni dulu ya mama bawa dia lah palingnya kan cepat pun ni perlu bawa panang muka o nasi dah muka cun muka cun lah dah nak bela nampu cik tu roro aja nampu lah nasi ya cik lah Entah dah tu lah, biar saya tahu dia. Lemah dah ni. Hebat pelu lah, mesti oleh ke bola. Ke bola dia, ke bola lati. Hebat pelu lah, hebat ke bola. Mau user ka, user. You call it or chickenaria. Cotton. You mean to mother, mean lot of weather, rot, that I had to love, you know that. Call it here. Did I do a hard or not ever do? Till you're in your car. Beat him. Bawa dia. Lu ya. Lu ya. Yang kau kau milih kau. Bawa dia. Kuyakku, jauh itu je lah. Tengok. Tua belakang awal ni lah. Kolam ni. Tua ni. Cepat tu. Tengok ni nang.